على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما يقربنا إليك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا مفتوح العارفين بك يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kesehatan kita, ahli keluarga kita, dan semua orang-orang dan kenal yang kita cintai dan kita kenal, agar terus mereka dapat berada dalam kesehatan dan terus melaksanakan kehendak dan perintah Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menjadi mukmin yang sejati, yang selalu berusaha untuk meningkatkan ilmu dan amal, terutamanya pada bulan suci Rajab yang tengah kita masuki pada hari ini. Tanpa terasa kita telah memasuki bulan suci Rajab, tuan-tuan dan puan sekalian. Dan bulan Rajab adalah salah satu bulan yang termasuk dalam bulan-bulan haram. Jadi ada dari 12 bulan yang telah Allah ciptakan, ada 4 bulan, minha arba'atun hurum, ada 4 bulan yang dikira sebagai bulan haram. Apa yang dimaksud dengan bulan haram? Bulan haram adalah bulan-bulan istimewa, di mana dahulu sebelum datang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa Islam, 4 bulan ini adalah 4 bulan yang sangat dihormati di tanah Arab. Dan ini adalah kelanjutan daripada ajaran agama Nabi Ibrahim alaihi salam yang masih berbaki dan kekal di kalangan bangsa Arab pada zaman itu. Jadi di antara bulan-bulan haram ini, salah satu bulan yang sangat istimewa adalah bulan suci Rajab. Dan sekarang kita telah memasuki bulan tersebut, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengekalkan nikmat-Nya, memberikan kita kesehatan dan panjang usia, sehingga kita boleh berlanjut berjumpa dengan bulan suci Ramadan yang tidak lama lagi akan menjelang dan menyambut kita insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang saya sebutkan pada perjumpaan kita yang lepas, insya-Allah pada perjumpaan bulanan kita ini saya akan berbincang berkenaan dengan satu persatu nama Allah Subhanahu wa taala yang terkandung di dalam Al-Asmaul Husna, untuk kita fahami maknanya dan kita serap konsep dan pengajaran yang terdapat di dalamnya, sekaligus kita jadikan sebagai panduan kita untuk menjadi seorang mukmin sejati yang berusaha untuk menerjemahkan setiap sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupan kita. Nah, pada perjumpaan kali ini sengaja saya memilih nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim yang akan menjadi fokus perbincangan kita pada malam hari ini. Dan nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim adalah nama Allah yang disepakati oleh seluruh umat Islam, terutamanya daripada kalangan para ulama dan salafus saleh kita. Mereka sepakat bahawa nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim adalah bagian daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak, nama ini adalah antara nama yang paling sering disebut di dalam Al-Quran dan juga disebutkan di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat banyak. Nah, justru kita sebagai seorang mukmin dan seorang muslim yang hari-hari membaca Al-Quran, yang hari-hari selalu menyebut nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim,
Setiap kali kita hendak melakukan sesuatu, kita digalakkan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Setiap kali kita nak memulakan aktiviti kita, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan Ar-Rahman dan Ar-Rahim adalah bagian yang tidak terlepas, terpisahkan daripada kehidupan dan aktiviti seorang mukmin. Maka sepatutnya kita coba untuk memahami apa rahsia yang terkandung di dalam nama ini. Mudah-mudahan apabila kita faham, kita semakin kenal kepada Allah Subhanahu wa taala dan semakin kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, rekan-rekan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan dengan kalimat Ar-Rahman. Apa asal perkataan ini dan apa maknanya di dalam bahasa Arab? Ar-Rahman dan Ar-Rahim berasal daripada akar kalimat yang sama, yaitu Ar-Rahim, yang bermakna kasih sayang. Bermakna kasih sayang, atau dalam bahasa kita yang lain bermakna cinta. Jadi cinta dan kasih sayang itu adalah dalam bahasa Arab disebut Ar-Rahim. Kasih sayang yang sangat, dia bukan setakat cinta saja, akan tapi disaluti dengan sayang dan kasih yang sangat mendalam. Jadi ada beberapa orang tertentu, dan kalau kita berbincang berkenaan dengan cinta ni tuan-tuan, kalau kita berbincang berkenaan dengan cinta ni, kadang konsep kita berkenaan dengan cinta ni sudah dicemarkan oleh filem-filem di Hollywood tu tuan-tuan. Telah dicemarkan oleh cerita-cerita yang berasal daripada barat tu, yang berasal daripada negara di luar, dari tamadun di luar daripada tamadun Islam. Sehingga apabila kita berbincang berkenaan dengan cinta, kita rasa macam malu. Dia bukan budaya kita, dia bukan tradisi kita. Tradisi orang timur adalah tradisi yang pemalu, sehingga dia tak boleh untuk mengungkapkan rasa cintanya kepada orang lain. Padahal cinta tersebut adalah perkara yang sangat digalakkan, perkara yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, cerita-cerita daripada luar negara ni tuan-tuan, dia telah merusak konsep cinta tu, sehingga cinta seolah-olah hanya berkaitan dengan fizikal saja. Cinta laki-laki dengan perempuan saja. Cinta yang berkaitan dengan hawa nafsu saja. Padahal cinta dia adalah satu konsep yang sangat indah. Cinta adalah satu konsep yang sangat baik, sehingga dia menjadi bagian daripada nama Allah Subhanahu wa taala, yaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nah, cinta yang paling tinggi dan paling halus dan juga paling besar adalah cinta Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya. Itu sebabnya sekarang nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim ini kita kena tafsirkan dia sebagai sebuah nama Allah yang paling besar, sekaligus dia mengandungi mesej yang sangat besar. Kita sebagai seorang mukmin wajib untuk memahami dan melaksanakan mesej, menyebarkan mesej itu kepada seluruh manusia. Tuan-tuan, apabila kita mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim di dalam setiap ucapan, setiap memulakan aktiviti kita, maka kita kena terbayang bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan kita yang sangat berkuasa, pada masa yang sama sangat mencintai dan kasih kepada kita. Sangat cinta dan kasih kepada kita. Sehingga nama ni tuan-tuan bukan cuma satu saja, akan tapi diterbitkan kepada dua nama, yaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim, yang berakar makna yang sama, yaitu cinta dan kasih sayang. Jadi berbeza dengan nama-nama Allah yang lain, betul tak? Nama-nama Allah yang lain cuma satu saja, akan tapi nama Allah yang berakar daripada cinta dan kasih sayang ni keluar dua nama sekali, yaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Dan pada masa yang sama Allah juga memilih nama ini, kedua-dua nama ini menjadi ucapan kita hari-hari, pembuka hari kita, pembuka aktiviti kita,
dan yang berusaha untuk kita gunakan dalam setiap kali memulakan sesuatu perkara dan sesuatu perbuatan. Nah, apa makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim kalau begitu? Apa perbezaan daripada Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Kalau kedua-duanya berakar daripada kalimat rahmat, rahim yang bermakna cinta dan kasih sayang ni. Apa beza Rahman dan apa beza Rahim? Ada seorang ulama, tuan-tuan, beliau bernama Abu Sulaiman Al-Khattabi. Beliau adalah pakar dalam pelbagai ilmu. Dalam tafsir beliau pakarnya, dalam hadis beliau pakarnya, dan dalam bahasa juga beliau pakarnya. Beliau kemudian mentafsirkan apa makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim dan apa perbezaan kedua-dua kalimat ni. Beliau mengatakan Far-Rahman zur rahmatis syamilah allati wasi'atil khalqa fi arzaqihim wa asbabi ma'ayishihim wa masalihihim. Beliau mengatakan kalimat Rahman, dia adalah bermakna sesuatu zat yang memiliki kasih sayang yang sangat luas. Yang memiliki kasih sayang yang sangat luas, sehingga kasih sayang dan cinta tersebut meliputi semua makhluk tanpa membezakan bentuk mereka, tanpa membezakan rupa mereka, tanpa membezakan agama mereka. Jadi kalau kita melihat bahawa Allah Subhanahu wa taala yang kasih dan sayang kepada seluruh makhluk, sama ada kepada manusia ataupun kepada hayawan, itu adalah terjemahan daripada kalimat Rahman. Sama ada kepada manusia yang mukmin ataupun yang kafir. Kita nampak, tuan-tuan, di atas muka bumi ini, yang mukmin Allah kasih rezeki, Allah kasih kesehatan, Allah kasih kelebihan, dan Allah juga bagi rezeki, kesehatan dan pelbagai kelebihan juga kepada orang yang tidak mukmin. Betul tak? Allah sayang kepada orang mukmin dan Allah sayang kepada orang yang bukan mukmin. Ini adalah terjemahan daripada kalimat Ar-Rahman, bermakna zat Allah Subhanahu wa taala yang memiliki sifat kasih sayang yang begitu luas, yang tidak membezakan antara makhluk, sama ada yang baik ataupun yang buruk, yang jahat ataupun yang baik, yang mukmin ataupun yang tidak mukmin. Itu adalah terjemahan daripada kalimat Ar-Rahman. Nah, sedangkan kalimat Ar-Rahim, wa ammar rahim fa khasul lil mu'minin. Kata Imam Al-Khattabi, adapun kalimat Ar-Rahim maknanya adalah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang diterjemahkan hanya kepada kaum mukminin sahaja. Jadi di antara makhluk-makhluk Allah yang lain, Allah memberikan cinta dan kasih sayang yang spesial kepada kalangan yang mukmin ini. Itu adalah terjemahan kepada kalimat Ar-Rahim. Nah, berbincang berkenaan dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya lupa, tuan-tuan, apabila kita digalakkan untuk mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim di dalam setiap aktiviti kita, sebelum kita memulakan aktiviti kita, ini menunjukkan bahawa agama Islam sebenarnya adalah agama cinta dan kasih sayang. Betul tak? Agama Islam adalah agama cinta dan kasih sayang. Jika ada di dunia ni sebuah agama yang mempromosikan sebuah cinta yang tidak bersyarat, maka dia adalah agama Islam. Sebab apabila kita mengatakan Bismillahirrahmanirrahim, seolah-olah kita memperkenalkan kepada seluruh dunia bahawa kaum mukminin, bahawa seluruh manusia, sama ada engkau mukmin ataupun tak mukmin, Allah sayang dan cinta kepadamu. Sama ada engkau sayang, sama ada engkau beriman ataupun tidak beriman, sama ada engkau orang baik atau tidak baik, Allah sayang dan cinta kepadamu. Itu adalah terjemahan daripada kalimat Ar-Rahman. Nah, justru kita sebagai seorang mukmin ni, tuan-tuan, sepatutnya kita mempromosikan nama Allah ni kepada seluruh dunia. Jangan sampai orang nampak orang Islam ni kasar saja. Betul tak? Jangan sampai orang nampak orang Islam ni mempromosi
keganasan saja. Ini yang coba nak digambarkan oleh orang-orang bukan Islam di luar. Media-media barat yang jahat dan Islamofobik ni tuan-tuan. Mereka nak tampilkan umat Islam adalah umat Islam yang sempit pikiran mereka dan umat Islam yang mempromosikan keganasan kepada seluruh dunia. Ini adalah propaganda jahat untuk merusak imej Islam. Padahal apabila kita faham agama kita, kita akan mengatakan itu adalah satu kedustaan kepada umat Islam. Itu adalah satu kedustaan ke atas agama Islam. Agama Islam mempromosikan agama cinta, dan agama Islam yang paling depan menunjukkan kepada seluruh umat manusia bahwa Tuhan yang kami sembah dan Tuhan yang kami ajak semua orang untuk sembah Tuhan tersebut, dia memiliki nama yang sangat hebat yang berasal daripada kalimat cinta dan kasih sayang. Dia adalah Ar-Rahman dan dia adalah Ar-Rahim. Betul tuan-tuan. Akan tetapi memang Allah cinta kepada seluruh manusia dan seluruh makhluk. Akan tetapi cinta Allah kepada umat Islam dan yang beriman kepadanya adalah cinta yang spesial. Cinta yang nanti akan Allah terjemahkan dan tumpahkan kepada mereka secara sebesar-besarnya apabila kita berpindah dari dunia berpindah ke akhirat. Nah, justru tuan-tuan, ada sebuah hadis riwayat daripada Imam Bukhari dan Imam Muslim dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini adalah bagaimana Nabi memberikan ilustrasi kepada kita sebagaimana sebenarnya cinta Allah Subhanahu wa taala kepada kita ni. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ja'alallahu rahmah mi'ata juz'. Allah Subhanahu wa taala menciptakan cinta ni tuan-tuan. Allah menjadikan cinta ni menjadi 100 bagian. Fa amsaka indahu tis'atan wa tis'in. Allah simpan yang 99 bagian tu di sisi Allah Subhanahu wa taala, tidak diturunkan sekarang ni. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan. Pada masa yang sama Allah hanya turunkan satu bagian saja ke atas muka bumi ini. Dalam bahasa kita sekarang tuan-tuan, rahmah milik Allah Subhanahu wa taala ni dibuat menjadi 100%. 99% masih disimpan Allah sekarang, masih disimpan Allah. 1% saja diturunkan ke atas muka bumi ini. Diturunkan ke atas muka bumi hanya 1% daripada rahmat yang Allah punya. Tengok apa yang berlaku di atas muka bumi apabila Allah cuma turunkan 1% saja ni. Kita nampak tuan-tuan, dengan 1% yang Allah turunkan cinta di atas muka bumi ini, kehidupan menjadi sangat-sangat indah. Kehidupan sangat-sangat indah. Tengoklah kehidupan tahapan hidup kita yang paling indah tu bila tuan-tuan? Tahapan yang hidup kita yang paling indah adalah apabila kita tengah jatuh cinta. Betul tak? Jangan pura-pura tak tahu tuan-tuan. Kita semua telah melalui masa tersebut. Apabila orang tengah jatuh cinta tu, hidup menjadi begitu indah. Walaupun kita tak ada apa-apa untuk dimakan, walaupun kita tengah mengalami masalah yang sangat banyak, tapi apabila kita hidup dalam cinta, hidup dalam jatuh tengah merasakan cinta, kita hidup seolah-olah tidak bertapak di atas muka bumi ini. Kita melayang tuan-tuan. Hidup indah, begitu sangat-sangat indah. Dan itu hanya terjemahan daripada 1% yang Allah turunkan ke atas muka bumi, di-share, dikongsi dengan seluruh manusia yang pada hari ini ada 7 bilion manusia kurang lebih. Bukan hanya kepada manusia 7 bilion, dikongsi juga dengan seluruh hayawan yang ada di atas muka bumi ini, termasuk hayawan buas ke, termasuk hayawan-hayawan yang jinak atau lain sebagainya. Mereka merasakan cinta. Justru kata Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengilustrasikan perkara ini, baginda mengatakan famin zalikal juzu' tatarahamul khalaiq.
dengan 1% cinta yang Allah turunkan ke atas muka bumi ini, semua makhluk saling bersayang-sayang dan berkasih sayang. Tadi kita sudah ceritakan bagaimana kita merasakan betul kehidupan yang paling indah adalah apabila kita merasakan cinta. Kita cinta kepada orang lain dan kita rasa dicintai oleh orang lain. Itu adalah kehidupan kita yang paling indah, tuan-tuan. Sekarang ni, apabila orang yang sudah kekurangan cinta, itu menjadi salah satu sebab pelbagai penyimpangan dan kriminal yang ada di atas muka bumi ini. Tengoklah budak-budak yang terlipat dengan dadah, kalau kita tanya, dia cakap tak ada kasih sayang ibu bapa di rumah. Betul tak? Apabila ada budak-budak yang terlibat dengan kriminal yang lain, kita akan tanya apa sebab dia? Kenapa engkau sampai terlibat kepada perkara-perkara yang macam ni? Dia akan katakan tak ada kasih sayang di rumah. Apabila kasih sayang tak ada, dia akan menjadi punca semua masalah di atas muka bumi. Akan tapi kalau ada cinta, segala sesuatu boleh diselesaikan dengan sangat mudah, tuan-tuan. Sebagai contohlah, kalau kita sangat sayang kepada anak kita, kita angkat anak kita tersebut, lalu tiba-tiba anak kita kencing ke atas badan kita, betul tak? Atau dia buang air besar, terkena baju kita, adakah kita marah dengan dia? Tak. Kita bahkan malah tertawa, kita malah happy, kita malah gembira dan bahagia. Tengok, Masya Allah, anak aku kena kencingkan aku, badan aku dan lain sebagainya. Kita tersenyum dan tertawa. Kenapa? Dengan cinta, masalah menjadi bukan masalah. Akan tapi apabila perkara ini berlaku kepada orang yang tidak kita cinta, tengoklah kawan kita di sebelah, kita benci sangat sama dia. Ya tak, tuan-tuan, dia jeling ke kita pun kita dah marah dah. Betul tak? Kita tengok, dia tengok muka kita pun kita dah tak sedap hatilah. Kenapa? Sebab tak ada cinta. Nah, dengan cinta masalah menjadi bukan masalah. Tanpa cinta bukan masalah menjadi masalah. Betul tak, tuan-tuan? Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan, Allah jadikan ni semua apa yang berlaku, keindahan-keindahan yang ada di atas muka bumi ini, perasaan bahagia yang kita rasa di atas muka bumi ini adalah 1% cinta yang Allah turunkan di atas muka bumi dan dikongsi kepada seluruh makhluk. Justru kata Nabi, famin zalikal juzu' tatarahamul khalaik hatta tarhamad dabatu hafiraha an walidiha khasyata an tusibah. Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab satu cinta yang dikongsi ramai ini, kita boleh nampak ada seekor kuda, apabila dia berjalan dia hati-hati, tuan-tuan, jangan sampai injak anaknya sendiri. Kita boleh nampak seekor singa yang begitu ganas, tapi di depan anak dia sendiri, dia tak akan menyakiti anak tersebut. Begitu juga kita boleh nampak pelbagai terjemahan-terjemahan daripada cinta yang 1% dikongsi dengan seluruh makhluk ni. Mereka boleh merasakan keindahan, mereka boleh merasakan kebahagiaan, mereka boleh merasakan kemanisan hidup hanya dengan satu cinta yang dikongsi dengan ratusan bilion makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di atas muka bumi sekarang ni. Bayangkan, tuan-tuan, apabila bagaimana keindahan dan kemanisan dan kebahagiaan kira-kira yang akan kita rasakan sekiranya 99% itu diberikan semua kepada kita. Bayangkan, tuan-tuan, 1% saja yang Allah turunkan di atas muka bumi, kita boleh rasakan keindahan dan kenikmatan dan kebahagiaan. Padahal 1% yang dikongsi ramai. Bayangkan kalau 99 rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala semua ditimpakan kepada kita. Kira-kira kenikmatan apa yang akan kita rasakan? Kira-kira kebahagiaan apa yang akan kita rasakan? Kembali kepada analogi berkenaan dengan jatuh cinta tu, tuan-tuan. Apabila kita rasa jatuh cinta, indahnya dunia ni sangat indah, macam berbunga-bunga, macam ada warna-warni pelangi yang selalu berada menghiasi hidup kita.
Padahal itu hanya satu cinta yang dikongsi. Bayangkan kalau 99 rahmat Allah Subhanahu wa taala diberikan kepada kita, kita akan rasakan satu kenikmatan yang di luar jangkauan imajinasi kita. Itu sebabnya surga nanti, tuan-tuan, apa kata Nabi? Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Surga ni adalah satu tempat di mana tak ada mata manusia yang pernah memandang keindahan macam tu. Tak pernah ada telinga yang mendengar keindahan macam tu. Sebab kadang kita, tuan-tuan, dengar kata orang tempat tu indah, kata orang tempat tu indah. Waktu kita tengok macam tak macam berita, tak seperti rupa gitu. Indah berita daripada rupa, tak sampai, tak macam yang saya dengar cerita macam ni. Tapi surga, tuan-tuan, dia malah terbalik. Berita tak boleh menggambarkan keindahan surga. Justru apa yang kita dengar berkenaan dengan keindahan surga pada hari ini, apabila kita betul-betul masuk ke dalamnya, maka kita akan mengatakan rupa lebih indah daripada berita. Berita tak boleh, tak ada berita, tak ada satu gambaran puisi yang berbagai indah yang boleh menggambarkan apa yang terkandung di dalam surga. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Dan tak boleh terdetik di dalam minda manusia. Itu karena kenikmatan surga begitu nikmat, dan kebahagiaan yang akan dirasakan oleh ahli surga adalah kebahagiaan yang begitu tinggi, yang tak boleh terjangkau dengan imajinasi manusia. Kenapa? Sebab rahmat yang 99 tu, 99 tu Allah tumpahkan semua kepada mereka di dalam surga. Sehingga kenikmatan yang mereka rasakan begitu nikmat, kebahagiaan yang mereka rasakan begitu besar, dan tak boleh digambarkan dengan ucapan ataupun kata-kata. Nah, ini salah satu gambaran berkenaan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi, tuan-tuan, sebuah hadis lain untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam gambarkan betapa Allah ni sangat penyayang kepada hamba-hambanya. Pada satu hari, ini sebuah riwayat yang hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bercerita, pada satu ketika kami berperang dan berjaya mengalahkan musuh. Lalu kemudian kami bawa tawanan yang berbentuk perempuan dan kanak-kanak. Bawa mereka semua ke Madinah. Di antara tawanan ini, tuan-tuan, ada seorang perempuan. Seorang perempuan ni, dia macam tak waras akal dia. Kenapa? Mungkin karena anak dia baru saja meninggal di di tengah peperangan tu, sehingga dia baru saja, dia punya anak kecil, tuan-tuan. Dia baru saja melahirkan anak, dan anak tu masih menyusu, lalu kemudian hilang mungkin dalam peperangan atau mati dalam peperangan. Yang penting tak tahu apa nasib anak tersebut. Apa yang berlaku adalah karena perkara tu macam otak dia dah tak betul dah. Macam otak dia tak betul. Bayangkanlah, tuan-tuan, kita boleh nampak keadaan yang paling menyedihkan adalah apabila kita nampak seorang ibu kehilangan anak. Seorang ibu kehilangan anak adalah musibah yang paling besar. Musibah yang sangat besar. Kenapa? Sebab ini musibah yang jarang boleh ditanggung oleh seseorang manusia. Nah, ini yang berlaku dengan perempuan ni. Jadi dia punya anak yang baru menyusui, karena peperangan hilang anak tersebut, atau mati, atau tak tahu nasibnya macam mana. Maka hilang, macam berubah otak dan akal dia. Kata Sayyidina Umar, perempuan ni karena baru berlaku musibah yang sangat besar ni, dia setiap kali jumpa kanak-kanak, dia akan angkat anak tersebut, lalu dia susukan. Dia ingat macam anak dia sendirilah. Jadi karena sayangnya kepada anak yang meninggal dunia ni atau hilang ni, perempuan ni setiap kali tengok budak kecil, dia terus angkat, susukan. Tengok budak lain, angkat, susukan. Sayang sangat. Dan seolah-olah dia tak nak lepas anak tersebut. Seolah-olah tak nak lepas lagi anak tu. Padahal bukan anak dia.
Apabila melihat perkara ini, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam buat perbincangan dengan para sahabat. Apa yang baginda tanyakan, baginda nak ajarkan kepada mereka bagaimana besarnya sifat kasih sayang dan cinta Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai para sahabat, awak semua tengok tak perempuan tu? Mereka katakan, ya, kami tengok Rasulullah. Perempuan yang sangat sayang kepada anak macam ni, mungkinkah dia akan melemparkan anaknya ke dalam api? Mungkin tak perempuan yang macam tu, yang hampir gila karena kehilangan anak, yang begitu sayang kepada anak yang tengah menyusu ni, kata Nabi, mungkinkah perempuan yang macam ni, yang sangat sayang kepada anak ni, akan melemparkan anaknya ke dalam api? Kata para sahabat, tak mungkin Rasulullah, tak mungkin. Ni perempuan sangat sayang kepada anaknya, tak mungkin dia tergamak untuk melempar anaknya ke dalam api. Anaknya sendiri ke dalam api, tak mungkin. Lalu kata apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allahu arhamu bi ibadihi min hadhil mar'ah li waladiha. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala lebih sayang kepada hamba-hambanya melebihi perempuan ini sayang kepada anaknya. Allah Subhanahu wa taala lebih sayang kepada hamba-hambanya melebihi perempuan ini sayang kepada anaknya. Ini Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat pandai menggunakan apa yang berlaku untuk jadi satu pengajaran kepada para sahabat berkenaan dengan sifat Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar dan sangat indah ni. Nabi katakan Allah Subhanahu wa taala lebih sayang kepada hamba-hambanya berbanding perempuan ini sayang kepada anaknya. Ini memberikan kita apa tuan-tuan? Motivasi, dan memberikan kita apa namanya tuan-tuan, perasaan besar dan harapan yang sangat besar bahawa Allah Subhanahu wa taala insya-Allah nanti di akhirat tidak akan membuat kita sengsara dan tidak akan menyiksa kita sekiranya kita mengikuti semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Ada seorang ulama tuan-tuan bernama Sufyan As-Tsauri. Beliau adalah seorang ulama yang sangat terkenal, yang sangat saleh dan sangat alim. Alim dalam ilmu agama, pada masa yang sama sangat saleh dan sangat zuhud. Akan tetapi tuan-tuan, walaupun beliau sangat saleh dan sangat alim ni, beliau adalah orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari-hari setiap malam dia akan berfikir berkenaan dengan akhirat. Pernah satu ketika tuan-tuan dia ambil wudu, ambil air di tengah malam, selepas solat Isya dia ambil air, lalu dia berdiri pegang air tu sampai pagi. Apabila ditanya, wahai Sufyan, apa yang membuat awak sampai berdiri sampai pagi macam ni pegang air? Dia katakan, apabila saya pegang air ni saya teringat akhirat, apa yang akan berlaku di akhirat, apa nasib saya di akhirat. Terus saya bertafakur sampai tak terasa pagi terbit fajar. Ini bukan main orang zaman dahulu tuan-tuan ya. Dan karena dia sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan memang sifat orang yang sangat soleh adalah tuan-tuan dia takut kepada Tuhan. Tanda orang yang kurang soleh macam kita ni tuan-tuan, kita tak kisah sangat dengan Tuhan, kita tak kisah sangat dengan akhirat, betul tak? Sebab kita ni kurang alim dan kita ni kurang kenal Allah Subhanahu wa taala. Semakin kita kenal Allah, kita akan semakin takut dan gerun kepada Allah dan bimbang berkenaan dengan nasib kita di akhirat. Pada satu hari tuan-tuan, Imam Sufyan As-Tsauri ini jatuh sakit. Lalu ada seorang ulama bernama Hammad ibn Salamah datang berkunjung ke rumah Sufyan As-Tsauri. Sembang-sembang, kemudian Sufyan As-Tsauri katakan, wahai Hammad ibn Salamah, saya nak tanya satu soalan, boleh tak? Apa yang engkau tanyakan? Kata Hammad. Soalan saya adalah, adakah Allah Subhanahu wa taala kira-kira nanti di akhirat sudi tak mengampunkan dosa-dosa saya? Masya Allah, takutnya kepada Allah tuan-tuan. Sampai dia katakan, ya wahai Hammad, adakah Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat sudi mengampunkan saya ni? Saya ni hamba yang sangat-sangat banyak berdosa.
Saya bimbang nanti Allah tak sudi mengampuni dosa-dosa saya. Ini sekali lagi tuan-tuan, ini adalah biasanya orang yang tengah sakit atau orang yang hampir meninggal dunia, perasaan dia macam ni. Itu sebabnya para ulama mengatakan apa? Kalau orang tengah tenat atau hampir meninggal dunia, dia merasakan takut menghadapi akhirat, sunat bagi kita untuk membesarkan hatinya, memberikan perasaan dan harapan kepadanya. Ya. Dulu waktu sehat kita buat dia takut agar dia meninggalkan maksiat. Tapi kalau orang sudah takut, bimbang nak meninggal dunia, maka sunatnya adalah kita berikan harapan kepadanya. Masa saya masih ada kan? Nah, dia pun bertanya macam tu, wahai Hammad ibn Salamah, kira-kira Allah sudi tak nanti memberikan pengampunan kepada orang macam saya ni? Apa jawapan Hammad ibn Salamah? Dia katakan, wahai Sufyan, sekiranya saya boleh pilih nanti, sekiranya Allah bagi pilihan kepada saya, awak nak yang menghisab awak di akhirat nanti ibu bapa engkau sendiri, ataukah awak nak yang menghisab awak ni Allah Subhanahu wa taala? Jadi kalau kita disuruh pilih lah, nanti di akhirat kita akan mengalami hisab. Kita akan disuruh, misalnya sekiranya Allah bagi peluang kita, awak nak yang menghisab awak ni Allah, ataukah awak nak yang menghisab awak ni adalah ibu bapa awak sendiri? Kata Hammad ibn Salamah, kalau saya disuruh pilih macam tu, saya akan pilih Allah Subhanahu wa taala yang akan menghisab saya. Kenapa? Sebab Allah lebih sayang kepada hambanya berbanding ibu bapa manusia kepada anaknya. Tengok tuan-tuan, ini adalah ucapan orang yang faham agama ni tuan-tuan. Ucapan orang yang faham hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi katakan macam tu, Allah lebih sayang kepada hambanya berbanding perempuan tu kepada anaknya. Justru kalau kita menghadapi hisab nanti, kita berharap semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua dosa kita. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah tutupi aib kita sebagaimana Allah menutupi aib kita di dalam dunia ni. Sebagaimana di dunia Allah tutup semua dosa-dosa kita, tak ada orang yang nampak. Padahal kalau tuan-tuan tahu apa yang saya buat, tuan-tuan jijiklah tengok saya ni. Akan tapi karena Allah sayang dan kasih kepada kita, Allah tutup semua dosa-dosa kita di dunia. Mudah-mudahan di akhirat lebih lagi Allah tutup dosa-dosa dan kesalahan kita apabila 99% daripada rahmat Allah terjemahkan semuanya di akhirat nanti. Nah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu adalah makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kita nampak sendiri betapa besarnya sifat ini Allah berikan dan Allah terjemahkan di dalam kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Soalan kita adalah berikutnya, bagaimana kita boleh meniru sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah Subhanahu wa taala. Nah, Imam Al-Ghazali tuan-tuan ada sebuah kitab bertajuk Al-Maqsidul Asna fil Asma'il Husna. Beliau mengatakan perkara yang sangat cantik berkenaan dengan bagaimana cara kita menerjemahkan dan meniru sifat Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim dalam kehidupan kita. Beliau mengatakan, hazzul abdi min ismir rahman an yarhama ibadallahil ghafilin. Kalau kita ingin menerjemahkan sifat Ar-Rahman, caranya adalah kita mesti sayang kepada hamba-hamba Allah yang lalai itu di luar sana. Jadi kata Imam Al-Ghazali, kalau kita nak terjemahkan sifat Ar-Rahman dalam diri kita, kita mesti punya sifat sayang kepada orang-orang yang lalai di luar sana. Kita alhamdulillah Allah pilih datang ke masjid. Tuan-tuan kena tengok orang-orang yang belum datang ke masjid bukan dengan pandangan menghina, bukan dengan pandangan memperlekeh, bukan dengan pandangan merendahkan. Sebaliknya kata Imam Al-Ghazali, kalau kita punya sifat Rahman, kita akan pandang mereka dengan pandangan sayang dan kasih. Kita akan tengok mereka macam kasihan mereka. Apa yang boleh saya bantu agar mengembalikan mereka ke pangkal jalan? Apa yang boleh saya bantu agar
mereka boleh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa perkara ni penting tuan-tuan? Sebab kadang ni tuan-tuan, setan ni pandai. Setan ni sangat pandai. Dia kalau boleh menghalang kita pergi ke masjid. Dia kalau boleh menghalang kita daripada ibadah. Dia kalau boleh menghalang kita daripada baca Al-Quran. Tapi apabila dia tak boleh menghalang kita daripada ibadah, dia masih ada chance untuk menghapus pahala ibadah kita dengan cara memasukkan sifat sombong, angkuh, riak ke dalam hati kita. Betul tak tuan-tuan? Justru ramai di antara kita, Masya Allah, ibadah dia sangat banyak, tapi sekelip mata ibadah tersebut boleh hapus dan hilang apabila kita keluar daripada masjid dan memandang diri kita lebih tinggi daripada orang lain. Kita memandang diri kita lebih hebat daripada orang yang tak pergi masjid. Kita memandang diri kita lebih hebat daripada orang yang tak solat. Kita memandang diri kita lebih baik daripada orang yang tidak melakukan ketaatan tersebut. Memang tuan-tuan, hakikatnya kita lebih baik. Tapi merasa lebih baik itu tak baik. Betul tak tuan-tuan? Merasa lebih baik itulah yang tak baik. Dia dapat menghapuskan pahala kita. Nah, justru kata Imam Al-Ghazali, boleh 1 minit lagi saya lanjutkan. Justru kata Imam Al-Ghazali, kalau kita nak terjemahkan sifat Rahman ini, kita kena sayang kepada semua orang, terutamanya adalah kepada orang-orang yang belum baik tu tuan-tuan, yang belum taat tu, yang belum kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mesti sayang kepada mereka macam kita sayang kepada anak kita sendiri yang tengah sakit. Kita fikir macam mana obatnya, macam mana apa yang boleh saya lakukan untuk menarik mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi merasa lebih baik tak ada perasaan sedikit pun. Ini bukan karena saya dakwah ni, bukan karena saya rasa lebih baik, bukan. Akan tapi saya dakwah ni adalah karena terjemahan daripada sifat Rahman dan Ar-Rahman Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama, kata Imam Al-Ghazali, cara kita untuk menerjemahkan sifat Ar-Rahim macam mana? Cara kita menerjemahkan sifat Ar-Rahim adalah kita kena punya sifat kasih sayang kepada sesama kaum mukminin, terutamanya kepada orang-orang yang memerlukan, terutamanya kepada orang-orang yang tengah dalam kesusahan. Itu adalah terjemahan kita, usaha kita untuk menerjemahkan sifat Ar-Rahim ni tuan-tuan. Sesama kita, sesama yang hadir ke masjid, ya tak? Sesama orang yang sudah baik ni, kita mesti menjalin hubungan yang baik, menjalin hubungan yang mesra. Kadang ni tuan-tuan, kalau kita tengok di luar sana, kadang perdebatan berlaku begitu hebat di antara siapa? Di antara orang-orang yang telah belajar agama sendiri. Betul tak? Terutamanya nanti bulan puasa, mesti ada saja isu-isu yang kembali berbangkit dan berlaku perbalahan di antara sesiapa? Di antara orang-orang yang sudah kembali kepada agama. Betul tak? Sehingga ada orang yang di luar sana tengok, lagi bagus aku tak belajar agama lah. Kenapa? Tengok tu orang agama, hari-hari kelahi saja, hari-hari berbalah saja. Itu adalah kurang terjemahan daripada sifat Rahim kita. Justru Rahim kita kena kembangkan. Ini adalah sifat Allah Subhanahu wa taala yang khas kepada kaum mukminin. Maka terjemahan kita adalah kita kena kembangkan sifat kasih sayang, sifat cinta mencintai, kasih mengasihi sesama orang-orang yang telah kembali kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau boleh ada sesuatu yang boleh, kalau ada sesuatu yang kita nampak ni macam mencetuskan perbalahan, baik diam sajalah. Betul tak? Kita diam bukan kalah tuan-tuan, mengalah, betul tak? Untuk maslahat yang lebih besar. Kenapa saya nak kekalkan sifat ni? Kita saling ruhama bainahum, saling cinta mencintai dan kasih mengasihi sesama orang Islam dan sesama orang-orang yang telah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dia perbincangan kita pada malam hari ini berkenaan dengan sifat Ar-Rahman dan Rahim Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita boleh memahaminya dengan baik, dan lebih penting juga adalah mudah-mudahan makin besar cinta kita kepada Allah sebagaimana besarnya cinta Allah kepada kita, dan lebih penting daripada itu kita boleh terjemahkan
sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim di dalam kehidupan kita agar kita menjadi semakin rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Semoga bermanfaat apa yang saya sampaikan pada malam hari ini. Insyaallah berjumpa semula pada masa akan datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.